Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Azmi Ibrahim, bekas pelatih kebangsaan dan jurulatih kecerdasan Kedah FC. Program imunisasi COVID-19 kebangsaan sedang dilaksanakan di seluruh Malaysia. Saya berharap kepada anda semua yang layak supaya mendaftar dan mendapatkan suntikan vaksin masing-masing seperti yang dijadualkan. Vaksinasi ini penting untuk kita semua bagi membentuk imunisasi kelompokan dan secara langsung membendung pandemik ini daripada terus merebak. Untuk mendapat maklumat lanjut tentang pendaftaran vaksin, anda boleh merujuk aplikasi MySejahtera masing-masing. Marilah bersama-sama kita melindungi negara yang kita cintai daripada COVID-19 dengan mengambil suntikan vaksin. Lindung diri, lindung semua.